Assalamualaikum, Yoshimina. Apa khabar semua? Harapnya semua dalam keadaan yang baik, sentiasa dimurahkan rezeki dan diberi kejayaan di dunia dan akhirat. Okey, hari ni kita nak borak pasal boleh kejadi yang sebenarnya Kawaki merupakan berasal dari klan Namikaze. Topik ni tercetus disebabkan baru-baru ni aku ada terbaca dekat Reddit dan komen kat video aku sebelum ni, yang mana ada yang tanya, "Bang, boleh kejadi sebenarnya Kawaki ada relate dengan Desa Konoha dan dia merupakan berasal dari klan Namikaze?" Jadi untuk dalam video kali ni aku akan cuba jawablah segala persoalan berkaitan pasal karakter Kawaki dan latar belakang keluarga Kawaki. Macam biasa, semua ni hanyalah pendapat aku semata je. Kalau korang tak bersetuju ataupun korang ada pendapat lain ke apa, just drop je komen kat bawah, ok? Tanpa melengahkan masa, jom kita start sekarang. Guys, flashback dalam chapter ni semuanya semata-mata untuk Oda serapkan nilai emosi. Yonko Kaido benar-benar tumbang di tangan Luffy. Oda sedang bersedia untuk membuatkan nilai epik bagi momen tersebut akan lebih masuk dan sampai ke dalam kita punya hati dan imajinasi. Ok guys, sebelum kita sambung lain video, aku nak shout dekat satu channel iaitu The Show Review. Konten channel dorang memang lebih kepada anime One Piece. Penyampaian dengan teori dorang memang sempoi dan padu gila. Memang tak rugi langsung kalau kita support channel The Show Review. Jadi guys, tunggu apa lagi? Aku harap sangat korang dapat support channel baru The Show Review macam mana korang support channel FAIZ D Studios. Okey, dah settle, jom kita sambung layan video balik. Buat masa sekarang ni, latar belakang ataupun sejarah pasal karakter Kawaki masih lagi belum dijelaskan lebih terperinci dalam anime ataupun manga. Tapi apa yang kita tahu, Kawaki mempunyai seorang ayah iaitu Kokatsu yang merupakan seorang bekas Shinobi yang pernah terlibat sewaktu dalam Perang Dunia Shinobi yang keempat, dan karakter yang Kawaki telah pun diperkenalkan sewaktu dalam anime episod 188 dan chapter 24, yang mana personaliti untuk karakter ayah Kawaki ni, senang cakap, dia ni memang seorang ayah yang tak berguna tau. Kawaki minum lah, malas nak pergi kerja. Kerja dia duduk rumah je. Padahal dia ni merupakan bekas seorang Shinobi. Selalunya bekas seorang Shinobi ni mestilah ada kerja ataupun rajin nak pergi mencari nafkah untuk anak bini ke apa kan. Tapi bapak Kawaki ni lain sikit. Dia ni duduk rumah goyang kaki je. Dan mengharapkan Kawaki yang sara kehidupan dia, dengan beliau telah menyuruh Kawaki untuk pergi bekerja, dan hasil daripada jualan kayu yang telah diusahakan oleh Kawaki, duit-duit tu bukannya untuk Kawaki, bukannya untuk duit makan Kawaki, duit belanja Kawaki, beli baju ke apa. Malah apa yang lagi teruk, hasil duit yang Kawaki dah dapat tadi tu, Kawaki kena beli karak untuk ayah dia. So totally ayah Kawaki ni memang elok meninggal je aku rasa. Sepatutnya bila dah ada anak ni, kenalah ada rasa tanggungjawab untuk menjaga Kawaki ke apa. Tapi ni lain pula yang jadi. Budak kecil yang sepatutnya pergi belajar dan disayangi pula yang kena pergi cari kerja untuk beli karak untuk ayah dia. Jadi selepas je kes Jikan telah memuncul dan membeli Kawaki dari ayah dia dengan jumlah wang yang cukup banyak, bertujuan untuk menjadikan Kawaki sebagai bahan uji kaji dia untuk menenangkan karma dan menjadi vessel untuk beliau, sampailah sekarang ni karakter Kokatsu memang dah tak pernah muncul. Dan aku rasa boleh dikatakan karakter Kokatsu ni dah tak ada peranan dah pun untuk storyline anime Boruto. So kita boleh menganggap karakter Kokatsu ni telah pun dimatikan. Sebabnya aku percaya karakter dia memang tak akan pernah muncul lagi sampailah anime Boruto tamat. Yelah, karakter dia memang tak penting langsung untuk storyline anime Boruto. Meskipun kita tahu ayah Kawaki ni merupakan seorang bekas Shinobi, tapi hakikatnya latar belakang dan beliau merupakan Shinobi dari desa yang mana memang tak pernah diceritakan lebih details. Cumanya walaupun ayah Kawaki ni seorang yang tak berguna, memang tak boleh pakai punya orang dan tak pernah jaga Kawaki dengan baik pun, tapi Kawaki tetap menganggap ayah dia ni sebagai seorang wira, dan dia tak boleh nak terima kalau ada orang cakap benda yang buruk pasal ayah beliau. Sampaikan Kawaki sanggup bergaduh mat untuk mempertahankan ayah dia. Memang ayah dia ni tak boleh pakai lah. Kesian dia kat Kawaki dapat ayah yang tak berguna macam tu kan. Tapi nasib baiklah dia dah berjumpa dengan Naruto, dan aku boleh cakap Naruto ni merupakan ayah yang baru untuk Kawaki. Ayah angkat lah kiranya. Tapi tak apa, pasal ayah Kawaki ni kita tolak tepi je, sebab tak berapa penting sangat pun pasal karakter wilayah Kawaki ni. Jadi persoalannya, adakah boleh jadi Kawaki ni merupakan salah seorang anggota yang masih lagi tinggal berasal dari klan Namikaze? Bagi pendapat aku pasal hal ni, secara jujur kita pun sebenarnya tak ada jawapan pun adakah klan Namikaze ni sebenarnya wujud ataupun tidak. Disebabkan sepanjang anime Naruto ditayangkan sampailah tamat, sejarah pasal klan Namikaze tak pernah pun diceritakan seperti mana klan-klan yang ada dekat Desa Konoha, antaranya klan Hyuga, Senju, Uzumaki, Uchiha dan banyak lagi. Jadi bagi pendapat aku, selagi kita tak dapat details ataupun info yang lebih mendalam berkaitan pasal Namikaze, jadi aku menganggap sebenarnya Namikaze ni bukannya merupakan sebuah klan, tapi ianya lebih kepada nama seseorang ataupun nama keluarga. Asal-usul berkaitan pasal Namikaze bukannya sebuah puak ataupun klan yang pernah wujud dalam dunia Shinobi. Sebagai contoh, aku boleh samakan situasi untuk Namikaze ni sama je macam Haruno yang merupakan nama depan untuk Haruno Sakura, yang mana nama Haruno tu bukannya merupakan satu lambang ataupun nama sesebuah klan yang pernah wujud dekat dalam sejarah dunia Shinobi, tapi ianya lebih kepada nama keluarga yang kecil ataupun hanya untuk nama keluarga dia sendiri je. Kalau korang masih lagi tak jelas ataupun tak faham, aku boleh je explainkan secara ringkas dan relatekan pasal Namikaze ni dengan realiti kehidupan kita. Sebagai contoh, aku ada satu keluarga tau, 3 orang anak, semuanya lelaki. So aku letaklah dekat semua nama anak aku ni ada Faiz. Sebagai contoh, anak yang pertama bernama Faiz Aiman, anak yang kedua ialah Faiz Amin dan anak yang ketiga pula ialah Faiz Islam. So kiranya dalam keluarga aku ni semuanya ada nama Faiz dan nama Faiz ni merupakan nama keluarga untuk nama keluarga aku. Aku harap korang faham lah dengan apa yang aku cuba sampaikan. Jadi ni sebenarnya bukannya pendapat aku semata je, bukannya hanya pendapat aku seorang, tapi pendapat-pendapat dari fandom yang lain juga. Diorang menganggap Namikaze ni bukannya merupakan sebuah klan, tapi ianya hanya merupakan nama depan untuk Minato. Nama Namikaze ni menjadi perbualan disebabkan yelah kita pun tahu Minato merupakan seorang shinobi yang cukup hebat dan mempunyai bakat yang cukup besar. Malah apa yang lagi menarik, Minato merupakan Hokage yang keempat dan merupakan ayah kepada main karakter iaitu Uzumaki Naruto. Jadi disebabkan itulah ramai yang mengharapkan sejarah berkaitan pasal klan Namikaze ni wujud seperti sejarah klan Uzumaki yang telah pun dilenyapkan dekat negara mereka sendiri. Tapi hakikatnya kita tetap kena terima jugalah yang mana selagi tak ada info yang sahih yang berkaitan pasal Namikaze dari author sendiri iaitu Masashi Kishimoto, selagi itulah kita tak boleh nak clarify yang Namikaze ni merupakan sebuah nama klan, tapi Namikaze adalah nama untuk Minato semata je. Jadi jawapan aku untuk persoalan adakah boleh jadi Kawaki sebenarnya berasal dari klan yang sama macam Minato ataupun tak, jawapannya adalah tidak. Tapi aku tak nafikan lah, boleh je jadi kalau latar belakang pasal karakter Kawaki ni ada hubungan ataupun berkait dengan Desa Konoha ataupun negara-negara dekat dunia Shinobi yang lain. Tapi ada yang mengatakan Kawaki ni sebenarnya berasal dari klan Namikaze disebabkan dekat bahagian tepi rambut dia berwarna kuning sama je macam rambut Naruto dan Minato. Tapi bagi aku secara jujur, fakta ni memang tak kuat langsung pun untuk memperkuatkan lagi hujah pasal hubungan karakter Kawaki dengan Namikaze. Malah aku boleh tolak mentah-mentah je berkaitan pasal hal ni sebabnya teori ni terlalu liar tau untuk diborakkan. Habis tu kalau macam tu boleh je kita cakap Delta tu pun merupakan berketurunan daripada Namikaze. Kan sama je tu sebabnya rambut dorang berdua pun berwarna kuning. So jawapan aku jelas, peratusan untuk Kawaki adalah sebahagian dari Namikaze adalah tidak tepat ataupun memang cukup tipis. Tapi boleh jadi Kawaki ada hubungan dengan Desa Konoha, meskipun kalaulah Kawaki tak datang ke Desa Konoha sebelum ni pun, tapi boleh je jadi ayah Kawaki tu merupakan salah seorang shinobi dari Desa Konoha, ex shinobi dari Desa Konoha. Cumanya aku percaya mungkinlah satu hari nanti Masashi Kishimoto akan revealkan juga latar belakang yang lebih mendalam berkaitan pasal karakter Kawaki. Jadi aku rasa sampai sini je lah kot video kita untuk kali ni. Aku harap korang semua enjoy dan penyampaian aku jelas. Teruskan support FAIZ D Studios untuk mendapatkan 250,000 subscriber dalam tahun ni. Aku nak minta maaf sangat kalau aku ada buat salah, tersilap cakap, terkasar bahasa. Aku nak minta maaf sangat. Aku hanya manusia biasa, tak lari daripada kesilapan. InsyaAllah kita jumpa dalam next video. Assalamualaikum. Bye-bye.